pengukuhan tadbir data. Silakan. Terima kasih, Tuan uh, Pertua. Abang Mak Tambun. Bila menyebut tentang soal tata kelola, pengagihan projek, perolehan dan sebagainya, banyak isu-isu yang dibangkitkan sebelum PRU yang ke-15 yang lepas. Jadi persoalan saya ialah isu-isu seperti tata kelola perolehan LCS sebagai contoh yang melibatkan berbilion duit rakyat sudah tentu juga termasuk perkara-perkara yang perlu untuk disiasat oleh kerajaan yang ada pada hari ini. Tak boleh kita bercakap soal pengkhianat projek semata-mata tanpa kita bertindak kepada proses sebelum daripada ini. Soalnya uh, bilakah tindakan-tindakan akan diambil terhadap proses tata kelola yang telah disebut sebelum PRU 16 yang lepas kerana kita melihat kerajaan yang ada pada hari ini soalan fokus kepada isu-isu yang melibatkan pembangkang semata-mata. Uh, soalan ini ditimbulkan dan dijawab oleh kerajaan bahawa tindakan pendawaan sudah diambil sedangkan pendawaan itu sudah dibuat sebelum PRU 15 dan pihak yang membuat tambun dan juga pimpinan yang ada pun mengatakan bahawa pendawaan itu tidak cukup perlu ada lagi tindakan susulan jadi soalan saya seriuskah kerajaan untuk mengambil tindakan terhadap proses tata kelola yang dikatakan tidak telus sebelum PRU 15 terutamanya LCS terima kasih terima kasih Puteri. terima kasih Pak Syed saya setuju pertama arahan kepada badan penguat kuasa sama ada SPRM atau LHDN itu menyeluruh tidak tertumpu kepada satu-satu parti sebab itu ada ketua bahagian Amno Alam yang didakwa. tapi tidak difokus mana si siapa saja yang didapati oleh SPRM dan buktinya kukuh oleh... Um, um, peguam negara harus terima kenyataan pendakwaan janganlah bila kita ambil tindakan oleh kerana LCS tu kononnya melibatkan beberapa orang AMNO itu perlu arahan saya ada arahan saya termasuk LCS dan saya ada di antara orang mengatakan pendakwaan peringkat awal LCS walaupun di diakui ada pendakwaan tapi saya setuju ia ya, tidak cukup kerana skandal itu skala besar ketirisan berlaku dan mesti ada tindakan susulan Jawapan yang diberi oleh SPRM, dikata peringkat kedua itu mereka akan teruskan tapi bukan urusan saya yang Muhammad pasir Mas. Untuk mendalami dia tanya seleb selebih daripada itu. Dan nanti kalau saya buat begitu ada lagi tuduhan pendakwaan terpilih. Tapi saya uh, tegaskan di sini ya di Parlimen bahawa siasatan mesti diteruskan dan termasuk LCS kerana saya rasa tindakan yang sebelum ini tidak cukup uh, untuk um, membongkar dan bertindak kepada orang-orang yang lebih utama yang dikatakan terlibat jadi biar siasatan itu diteruskan dan saya uh, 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 mengambil kesempatan juga untuk menjelaskan kita bercakap soal keadilan kita tolak kezaliman dan fitnah ya Jangan hukum orang tanpa bukti. Maka kalau ambil ada tindakan, jangan hukum saya. Jangan guna ayat Quran hukum saya zalim dan campur tangan. Ya saya nak beritahu pimpinan di sana. Ya sudah boleh jerit yang saya suka hati. Sudah kena ingat sebagai seorang muslim bertanggungjawab. Adakah saudara yakin ada bukti bahawa Anwar campur tangan untuk mendakwa sesiapa? Kalau tidak zalim jawabnya. Ha guna nama agama dan fitnah orang sebut nama saya. Saya tidak campur. Boleh tanya SPRM dan peguam negara. Malah arahan kepada mereka saya kata apa? Tunggu pun dengar. Apa arahan saya? Saya kata apa pun tindakan berdasarkan fakta dan bukti kuat saya sokong. Ya. Tetapi jangan enayai, jangan jangan ada satu alasan yang longgar yang boleh dicabar dan dipertikai. Dan saya tidak mahu. Saya beritahu begitu. Soal nak kecam dari segi politik, boleh kecam. Tetapi ingat, jangan kita guna kedudukan untuk pertama, salah. Perdana Menteri Mesti, jangan guna kedudukan untuk menayai. Kalau bukti ada, naya macam mana? Saya tidak peduli. Ada orang kata, oh, timbalan Perdana Menteri. Timbalan Perdana Menteri ada. Kes masih di bangkama. Saya tidak campur. Boleh tanya ketua hakim negara. Boleh tanya pegawai negara. Bila saya campur minta di, dikurangkan atau di, ditarik balik pertuduhan. Soal tomahan. Kita jangan mudah untuk menghukum. Ya. Saya bukan kelas politisian yang murah begitu rupa. Ha, ini saya nak tegaskan di sini. Terima kasih. Saya, saya mohon satu soalan tambahan. Mohon satu yang mahu mak pemerintah. Saya nak mohon satu soalan. Ya, saya bagi kemasyarakat satu soalan. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Uh, Pertama sekali saya sambut baik tentang uh, lawatan yang membuat Perhenti ke Johor Baru. Uh, Johor melawat kawasan banjir dan sebagainya. Dan telah pun mengumumkan satu uh, projek yang perlu disegerakan. Uh, dan saya fikir ini satu keputusan yang selaras dengan apa yang telah kita laksanakan sebelum ini. Persoalan saya ialah satu projek tuatan banjir di Johor yang membuat Perhenti mengumumkan bahawa ia perlu dilaksanakan pada bulan Julai soalan saya ialah apakah dia melalui tender terbuka? Uh, tentunya tidak sebab dia akan masa sekurang-kurangnya 6 bulan. Apakah dirunding terus dan syarikat mana yang prodi projek tebatan banjir di segaman tersebut? Terima kasih. Tuan Menteri, Saya begkrian. Oh, aku tanya begitu baik, baik, saya okey. Maknanya, aku bangkrian ingin mengetahui apakah sudah diluluskan. Jawab saya memang di tender semula. Memang diperkenalkan sistem tender terhad dan saya minta fast track sebab banjir. Jadi belum ada award ya. daripada keputusan yang saya cek semalam untuk Sungai Golok, untuk Terengganu, untuk Kedah, untuk semua termasuk Johor dan Johor kita tambah jadi dua itu semua disegerakan melalui fast track tender. Jadi Kebangkiran tahu kalau kita gunakan proses tender biasa, tak boleh dalam Jun-Julai. Sebab itu saya minta mereka buat fast track supaya dapat diselesaikan bulan Jun dan take off bulan Julai. Jadi jawapan saya, belum ada kelulusan kepada mana-mana syarikat.